di akan mas apa stick apa kertas. Oh ya taruh tisu guys. Nah tisu guys lah. Uang pas mohon. Betul nanti. Betul nanti. Kurang kali ya, gue. Awano, walaupun dah. Yang kurang itu mulai. Iya, betul nak mana boleh. Mungkin tanpa itu keluar tulis kasih kali ya, betul nanti. Ribon. Anu, klub membacakan minuman, mungkin kurang itu. Oke, okay, met. Oke. Okay. Jangan ratus pun. Iya. Jangan kan? Jih. Jih.